Selamat pagi kawan-kawan. Apa khabar? Semoga kawan-kawan semua terlindung ya daripada ancaman COVID-19. Pagi ni saya nak masak sarapan pagi saya ya. Ni ada sedikit mihun yang telah saya rendam dengan air. Nanti saya celur sekejap dengan air panas. Bahan-bahan yang saya ada ialah ni sotong dan udang yang telah saya bersihkan dan potong. Bahan tumis ialah bawang merah dan bawang putih. Ni sayur sawi manis ya, untuk saya masukkan dalam gorengan tu nanti. Dan sebagai hiasan ada daun bawang dan juga daun sup yang telah saya campur dan potong sama-sama ya. So, jom masak. Ini bahan-bahan dah lembut ya. Masukkan, potong dan udang. Ini saya nak masukkan sekiranya, saya lupa cakap tadi ya. Minyak ni kira-kira 1 sudu makan. Sos cili juga 1 sudu makan. Gagak tu. Dan sos tomato. Haa, nak tu ya. Kedaun. Masukkan kecap juga, kecap pekat ya, kecap legend Tong Nam Sarawak. Macam ni, masukkan minum kita. Masukkan sedikit air. Supaya airnya berkarun mesra ya. Kita tak payah lagi masuk garam atau sebut perasa ya. Sebab ni dah cukup. Kalau letaklah nanti termasin pula. Ni pun dah cukup rasa ya. Masukkan sayur. Biarkan ianya dah kuah sikit. Ini kita nak rasa minum sikit. Panas. Ini dah masak ya. Masukkan daun sup dan daun bawang sekali. Bau je. Memang memikat selera. Ni dah saya hidangkan. Jom makan.